kepada peminat telur dan bukan peminat telur, mempersembahkan. Benda magic ni aku beli dekat Shopee. Siapa nak beli boleh pergi dekat link dekat description bawah ni. Bekas ni boleh masak 4 biji telur. Kena ada 4 taket air. Kalau sebiji letak bawah sekali, kalau 4 letak atas sekali dan sebagainya. Mula-mula kita masaklah air tu dulu. Lepas air dah mendidih 100 darjah Celsius, bolehlah kita tuang ke dalam mangkuk itu. Ya, saksikan. And aku isi pada takat yang pertama tu sebab sebiji telur. How can I get out? I'm out of time to make you mine. Baby, show me how. Lepas tu kita tunggulah sampai siap. Sampai air tu habis. Air tu habis. Habis. Lepas tu sementara tu kita bolehlah main ML ke, PUBG ke, COD ke. Kita main YouTube dulu ke. Subscribe aku dulu ke. Santu lah. Subscribe dulu. Okey, air semakin kurang di situ. Sikit lagi. Mengintas di situ. Ada sikit lagi. Ya, tunggu kejap. Tunggulah. Okey. Beberapa minit kemudian.
Jangan lupa like and subscribe, guys. Kuda abang-abang satu nak makan telur sebelum masak. Tiada masalah lagi. Tak perlu ke mamak, tak perlu ke mana. Buat sendiri je. Jangan lupa.